kakak-kakak. Jangan degil, jadi budak baik. Mari, tolong. Kalau tidak, halos. Ha, esok dah nak puasa. Malam ni mula terawih. Cucu opah dah bersedia? Ya! Apa yang cucu opah dah bersedia? Bersedia dalam pakai betul-betul. Betul lah punya cucu. Niat puasa, doa buka puasa, ingat. Ha, cuba baca opah nak dengar.
Ima mengasihani. Dah tu, janganlah sedih. Thank you.
Betul ni lah dia ketuk untuk minta orang dah masuk waktu solat. Oh. Betul. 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 Betul.